Walau walau, assalamualaikum guys. Okey, hari ni kita nak buat klasik butter cake. Kek paling legend ni sedap betul kalau kita cicah kopi petang-petang kan. Okey, jom kita start. Okey, firstly korang kena sediakan buttermilk dulu. Campurkan susu full cream dengan cuka masakan. Okey, dalam bowl lain korang mixkan 160 gram salted butter. Mixkan sampai dia sedikit pucat and then korang masukkan gula. Kemudian korang sambung mix sampai dia betul-betul putih. And gebu ringan macam ni, okey, boleh tengok dekat video. Okey, gebu dan ringan macam ni, okey. And then korang masukkan 4 biji telur size A dan sedikit asam vanilla, okey. Jadi korang masuk sikit-sikit, kemudian korang mix. Lepas tu masuk, mix. Masuk and then mix. Pastikan korang mix sebati before masuk telur seterusnya. Okey, sampai smooth macam ni. Kemudian ayakkan bahan kering kita. Okey, masa ni korang masukkan tepung sikit demi sedikit, berselang-selingkan dengan buttermilk yang kita buat awal-awal tadi, okey. Okey, untuk mengelakkan tepung korang tu bertebangan semasa korang mix tu, pastikan lepas korang ayak tu korang kacau-kacau macam ni and then baru onkan mixer. Okey, mix adunan dengan low speed, okey. Pastikan korang mix betul-betul supaya ketulan-ketulan tepung tu tak ada. Sebab kalau ada, nanti kek korang akan jadi benjol-benjol kat atas tu. Tak cantik. Okey, dan nampak tak smooth macam tu. And then korang masukkan dalam loyang yang dah dilapik dengan baking paper. Loyang saiz 7 inci. Okey, lorek-lorekkan sikit untuk hilangkan gelembung-gelembung. And then korang ambil loyang yang besar sikit, letak tisu. And then korang siram air panas, baru letak loyang atas tu, okey. Okey, kemudian bakar macam biasa. And then dah siap. Okey, nampak tak? Tu merekah-merekah sikit tu sebab temperature tak jaga sikit. So korang bake betul-betul, tengok suhu betul-betul, okey. Alright. And then korang terbalikkan atas papan kek macam biasa. Kemudian kalau korang nak cantik potongan dia, korang boleh wrap dengan cling wrap and then korang letak dalam chiller dalam 1 jam macam tu. Okay, and then korang boleh keluarkan dan potong. Dia akan lebih cantik potongan dia and lebih moist, okay. Teksturnya sangat ringan, sangat moist and nampak tak? Okay, yang pasti sangat-sangat-sangat-sangat sedap. Okay, selamat mencuba. Bye-bye.